Korang tahu tak, doorbell ni siap ada kamera dan display monitor tau. Tengok ni smart home video doorbell. Design dia sangat minimalis, nice lah untuk korang nak tampal kat dinding rumah korang tu. Ni doorbell dia dan ni display monitor dia. Bila ada orang tekan button bell dia ni, loceng akan berbunyi dan display screen dia akan auto on dan tunjukkan siapa yang ada kat depan rumah korang. Tambah best, korang siap boleh bercakap lagi dengan orang kat luar rumah korang tu bila tekan button call ni. Oh ya ke? Phone tengah charge tadi, dia ejak abang buka pintu. Untuk nak lekatkan dia ni, korang nak pakai double tip boleh, skru pun boleh. Dua-dua pun dia dah sertakan sekali dah. Dia ada bagi plate dia ni juga. So bila pakai plate ni senang lah untuk korang nak cabut dan cas dia. Untuk doorbell ni dia cas pakai kabel type C. Charging kabel jangan risau, dia dah sertakan sekali juga. Sangat best pakai doorbell ni. Dah lah lawa, murah pula tu. So disebabkan pakai doorbell ni boleh buat rumah korang ada vibe ala-ala macam dalam drama Korea tu, abang rasa korang pun kena pasang doorbell ni juga. So kalau korang nak, korang boleh tekan kat bawah tu.